Hai. Kami dari Best Mandarin. Hari ini nak berkongsi lagi dialog simple Mandarin. 我叫艾莎。我叫艾莎。我叫邦给。叫邦给。 Aisha. Okay, untuk nama ni anda pun kalau anda boleh tukarkan namanya juga. 我叫艾莎. Saya dipanggil Aisha. 我叫艾莎. Saya dipanggil Aisha. Okey, itu sahaja perkongsian kita untuk dialog simple Mandarin kita. Nantikan sambungannya dari kami. Terima kasih.